Sebelum nonton, jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya. Terima kasih. Oke, sudah jaga sekarang. Oke, kopi. Oke, aman nih. Kapal pun aman kayaknya. Nanti jarak 3 meter. Roger. Oke, boleh rapat sama tongkang. Boleh lipat lagi, Jim. Aman. Posisi bui udah dekat haluan tongkang. Kamu di sebelah kanan. Oke, kopi. Oke, boleh itu ya. Bui sebelah kiri itu depan. Ya, ya. Lihat-lihat wire GB juga bang ya. Takut goyang dia kena ini lunas kapal. Oke, oke. Ada aman ya. Cek, wajib. Orang ada.
jarak. 3 meter lagi, 3 meter, 3 meter. Boleh kasih maju lagi, oke. 2 meter lagi, ya boleh gak lipat sedikit, boleh Pak. Oke, maju lurus. Maju lurus sih, pakai kanan sih. Kanan lagi, kanan lagi.
Bibi nak minyak juga tak Bibi?